Tak apa. Cantiklah mak. Aduk diam-diam, dia tengok engkau Zainah. Okey. Airin nak pegang ke? Nak pegang sikit. Pegang sikit takut. Dia tak nak. Okey, ah bagi adik tu balik. Nah, pui pelan-pelan. Okey, jom. Tengok adik tu berani je. 40 kilo dek. Oh, besar ni. Bapak. Ular tu. Ular ni makan apa? Ayam. Ular makan ayam. Takut. Sekejap Oma dia urut enak. Tengok abang tu panggil burung. Tunggu. Jangan takut tunggu abang tu panggil burung. Tak datang. Sayang apa ni sayang? Mama boleh letak. Ha. Biawak Argentina yang tu besar. Ini biawak Argentina. Haa. Ayla nak tengok? Kenapa dia seekor je, dek? Ada. Buat lagi. Ada yang ganas. Oh, ada yang ganas. Monyet. Itu monyet, Nico. Comel. Bye. Betina. Dia tak suka tidur sekarang. Hai. Pakai baju. Ayla tak nak. Okey, tak nak tengok monkey. Jom, jom, jom. Burung merak. Tu iguana tu hujung tu. Mama kau jatuh, terkejut mama. Mana? Jom tengok, jom tengok. Ni ayam. Ayam pun tak kenal. Mana? Oh, ayam sutera. Oh, nama dia dek. Oh, Musa nak tidur. Tengok kaki dia nak. Jom. Tutup adik punya tu. Jom. Haa, jom. Oh, tu kuru-kuru besar tu, Ena. Ada lagi yang besar? Dalam ni. Dia nak masuk dalam. Haa, bagi makan. Dia takut, dia takut. Tak apa, dek. Ah, bagilah dia makan. Bagi je. Ah, jari-jari. Oh, dia boleh gigit jari eh? Bagi lagi. Kenyang ni weh. Banyak, satu ke dua. Ah, okey, cukup ni nanti dia kenyang. Tak apa. Semua penakut dia je berani. Boleh. Nanti dia pasal. Burung kau. Keturunan dia lah tu. Tu baru 6 bulan. Oh, nak ini? 2 tahun. 2 tahun dah besar ni kan? Burung tu lah. Enak kau berani ya. Mama takut. Ini baru 2 tahun. Bayang kalau dia 5 tahun. Ah, itulah besar. Tak duduk lepas. Ini jaga dia. Ini baru ketok dia ni. Besar. Dia campur itik dengan burung. Itu kura-kura. Tengah. Mana? Besar. Eh. Oh, lagi ke batu. Jahat mama. Tak tu yang besar tu Enak. Tahu. Jangan nanti dia terbang. Burung. Ni pun merpati raja. Jangan lari ya, jangan lari. Ah, jangan lari, Erik. Aina tu apa tu? Rusa. Dia. Rusa bintik. Eh, Aina nak bagi makan. Aina berani kan? Nak. Dia tak gigit pun. Nak. Mama pegang handphone. Tapi, dia besar. Ah, orang tu makan popcorn. Burung tu nak kejar dia.
Ha, bagi macam mana? Macam tu je? Bagi satu-satu. Oh, bagi satu-satu. Bagi satu-satu. Lah, kesian semua berebut. Bagi nak. Gigi dia macam gigi ayam. Gigi dia macam manusia lah. Bagi. Tu bagi, bagi. Airi nak try? Nak try bagi daun. Dia tak gigit, nampak? Semua takut. Eh, popcorn tu bagi adik pegang lah. Nak Airi ambil daun kat kakak satu. Suap dia. Dia tak, ni lah. Ha, tu bagi tu. Baby. Pergi cepat. Kesian ni mana minta pasal mana. Penakutnya. Nampak dia makan, dia berebut. Ni daun apa, dek? Anapiak. Oh. Kalau dia buka, dia pandang muka dia. Okey lah. Oh, macam tu. Ha, ada bunyi. Kalau saya pandang muka dia. Kena lah. Kalau mak. Jauh sikit bang. Jauh sikit. Tapi dia tak marah. Kalau dia gigi apa tak sakit? Ya, tak ada gigi. Bukan tak ada gigi. Dia macam anak kucing. Oh, ya ke? Anak kucing kan manja. Haa. Anak rasa? Oh, kawan sekali eh? Dia tak gaduh? Tak ada. Dia tak boleh keluar. Rambut dia macam rambut. Bukan rambut tu, bulu. Astaghfirullahaladzim. Dia nama dia ayam jambul lah. Tu macam tu lah, jambul lah tu. Bukan buah jambul eh? Jambul. Tu jambul. Cuma rupi dia jadi Erik mah tak buat apa-apa. Aina cantik ada yang kat belakang tu nampak tak ada biru-biru tu. Dia kejar. Dia boleh lompat lah tinggi mah. Tak lompat. Dia berak lah. Bunyi dia lah tu. Katuk lah. Oh, kena panggil ustaz panggil tangkap dia. Dia dah laju. Oh, ustaz berani bengar dia. Besar lah. Tinggi-tinggi pun tengok. Kuda. Mana kuda? Haa. Tengok. Pergi lah Aina. Jangan takut. Aina berani. Bagus Aina. Bye. Sayang takut lah. Sayang jauh sikit lah. Tengok tanduk nampak. Eh sayang tu kambing tua. Kambing gurun. Hai. Aina tengok kambing tu ada tanduk. Haa tu. Eh penakutnya kau ni. Jangan nampak tak? Nampak tak Aina dia ada tanduk? Nampak. Kambing tua dengan kambing gurun. Wuh kambing kau. Diorang jagalah yang. Tengok air kencing ni bawah. Tengok asal mana? Husin Fauzi Farm, Taman Haiwan 9 hingga 6 petang.